Yap, terima kasih kerana masih lagi setia menyaksikan Meletup. Kita masih lagi ada Hazamah, yeah. Kita ada Hafiz, yes. Kita ada Azmi dan Khalif Baskes. Khalif Baskes. Untuk pengetahuan anda semua, Fendi dengan Kak Nadira ni sepasang suami isteri. Kita nak ucapkan tahniah kepada Kak Nadira. Sekarang ni tengah ngandung 5 bulan. Rezeki. Dan yang bestnya, suara dia ni dikatakan seakan-akan Dayang Nova Izzah. Seakan-akan. Kita nak dengar sikit, lagu yang baru Dayang bawakan masa pentas sejarah hari tu. Boleh kan nanti dah? Okay. Okay, one, two, go. Bagi kiss sikit. Duhai kekasih hati, katakanlah padaku bahwa semua ini hanya igawan mimpi. Aku tak sanggup kasih kehilangan dirimu, walau sedetik rindu mencengkam terasa pedih. Carta Meletup minggu ini. Roll it. Di tangga kelima, Alia sesal separuh nyawa. Sesal separuh nyawa, apa macam separuh nyawa? Saya sebut nyawa, nyawa. Nyawa? Di tangga keempat, Republik selimut tetangga. Untuk pengetahuan korang, Republik sini tak sangka Republik akan mendapat sambutan peminat-peminat di sini. Unsankrable betul. Tak usahkan. Dan yang ketiga, Maui Hazamah Dali Filsaf. Filsaf. Al-Nura yang lima, yang enam. You dah pernah rasa Dali? Memang feel the soft tu. Apa maksud you ni? Pegang Dali. Oh. Matahari daripada Hafiz. Hafiz pun akan bersama dengan kita hari ini di Meletup. Oh yeah. Alright. Yes, yes, kebabum. Woohoo. Kau sahaja habiskan kan? Dan paling meletup, lagu ni baru saja Dato' Siti nyanyi dalam IG dia. Dia baru post video lagu Mewangi. Ya ke? So yes, memang layak lah. Jadi juara carta meletup minggu ni. Okay. Itu dia. Sebelum kita dengar persembahan daripada Hafiz, kita nak dulu ada bacakan promo-promo untuk minggu ini, Nabil. Silakan, silakan. Padahal. Nak lawan bola dengan pasukan Era Avengers, jom sertai jajahan bola Era Vaganza yang akan berlangsung pada 24 Januari ini di Stadium Batu Pahat, 21 Januari di Kompleks Sukan Pandamaran Klang. Maklumat lanjut layari www.era.fm. Datang ramai-ramai ke Malam Kasih Khalifah pada hari Khamis 22 Jun ni. Dan 8:30 malam di Taman Jubli Emas Alostar. Dan anda akan berpeluang berjumpa dengan Ustaz Kazim alias Imam Muda Ashraf, Ustaz Hazlin dan ramai lagi. Jangan lepaskan peluang untuk sertai Astro Bella Job Kuros bersama Kevin Zahari di Lost World of Tambun. Macam mana join? Boleh layari web. Web mana? Laman web, website. Yeah. Tak ada, sekat tu je. Tu astro.gempak.com.my, Astro Bella. Yes. Okey, jadi kita nak ucapkan terima kasih banyak kepada Khalif Baskes. Terima kasih. Hafiz. Terima kasih. Azamah. Jangan lupa 25 ni. Yes. Hafiz and Friends. Betul. Harap Cafe. Nak dapatkan tiket? Kalau nak dapatkan tiket, boleh dapatkan di nombor hotline yang tertera di Instagram kami. Betul. Dan juga kalau nak beli masa dekat Hard Rock Cafe pun ada. Walk in pun boleh. Khalif Baskes dikatakan nanti akan perform dengan Mojo tak lama lagi. Betul? Dah ada date dah? Belum lagi. Tapi kalau orang nak tengok Khalif Baskes lepas ni selalu main dekat mana? Memang kami Sogo juga. Ada. Di Sogo juga dah. Seperti biasalah dari 12 tengah hari sehingga 3 petang. Okay. 12 hingga 3 petang setiap hari ya. Okey. Cik Azmi. Mungkin nak bagi ucapan kepada peminat-peminat. Alhamdulillah, apa-apa pun terima kasihlah kepada semua. Kami tak suka gunakan istilah peminat, kami guna istilah sahabat lah. Itu dia. Jadi sahabat maknanya jatuh bangun kita sama-sama. Jawab. Kalau kami buat silap, tegurlah kami sebab kami baru sangat dalam bidang. Terima kasih. Okey, sekarang Nabil? Ya. Teruskan untuk persembahan daripada Hafiz. Yes. Kita jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum, bye-bye. Hafiz and the gangs. Okey. Good luck. Pahidung. Supaya dia orang tak kacau.
1, 2, 3, go! Matahari tak cukup indah pada pagi yang suram ini. Bulan pun resah kerana malam mungkin gelap. Bumi gundah cinta pun, bintang-bintang tumpang berduka. Meratapi nasib, kenapa hari ini matahari bangunlah, indahkan hari ini. Engkau perlu hidupkan semula mimpi kami. Matahari bangkitlah, indahkan hari ini. Lupakan kisah-kisah yang terjadi, mengharap.